그다음 뭐 하는 ni kau kata dah tekan ni kau tanya ni apa ni kau dah ada air gula belum? Aku ada dah. Ni siapa ni? Jambul. Apa gula ada orang jual, jangan risau. Gula-gula dia bak, aku, aku ada. Nak jeje ke? Tak oh ya, mudah. Dah. Rasa gula 10 cukup kau. Ya, aku rasa tak cukup, tak cukup. Gula cukup gila. Tak ada lah, gula-gula pun. Bahaya dah ada dah. Nak beli kejadah apa ni? Duit tinggal lagi 8,000 Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice. Thank you. Thank you, Penyu, for the hand heart. 1, 2, 3, 4 Duh, kumbang lah awak. Sorry. Awak buat apa ni? Kenapa saya macam ni? Awak tadi, saya tengah marah tadi. Lepas tu, dia tengah fight tercucuk awak. Eh, saya. Boh, dia tak percaya, boh. Kita backup Rio tadi, boh. Dia tak percaya. Ya, betul. Awak attention. Bukan bodoh. Nak band dia. Alam babi. Duk, boh, duk. So, kita duduk dia gini. Make it. Buat ramai orang ni. Bendy tak ada. Kau ada Bendy tak? Ada. Bendy bukan Bendy. Make it. Make it kau ada? Ada. Okay. Awak ikut saya. Ha. Attention. Aku tengah make it. Tak, bade. Saya. Cakap kuat-kuat. Saya. Ni. Kuat-kuat. Yang baju hijau. Saya. Blue batu kot. Kita kuat-kuat. Sebagai. Tak dengar. Kita sekolah ke. Saya. Betul. Tak dengar. Saya. Kenapa slow sangat suara awak ni? Awak lah kena kuat kan? Tak, memang slow. Saya. Saya. Okey, baru dengar. Saya. Saya. Rafa. Budak baik. Tak suka. Tunjuk tu. Okey. Sebab. Benda tu. Tak baik. Okey, bilang. Saya Rafa budak baik tak suka tunjuk tu. Saya sebab benda tu tak baik. Saya Rafa budak baik tak suka tunjuk tu. Sebab benda tu tak baik. Saya Rafa budak baik tak suka tunjuk tu. Sebab benda tu tak baik. Ni sakit dengan saya. Ish. Awak cakap sikit telinga. Penyu dia gini penyu. Dia memang dah penyu. Marilah gapo-gapo ni main dengan ibu kat tak boleh penyu patah. Awaknya. Jom jumpa doktor. Tak payah. Hello. Penyu. Awak tak serius ni saya suruh ni. Mai sini. Tak payah. Saya nak view yang cantik jom. Awak nak carut ke apa lepas ni carut lah. Tak nak. Tak. Senang awak je. Awak nak buat-buat lah. Janganlah merajuk pula. No. Kita buat dah. Okay, sekali lagi. Attention. Saya Rafa. Nak. Saya. Saya Rafa. Saya budak baik. Saya tak suka tunjuk tut. Sebab benda tut tak baik. Saya Rafat suka berjenik benda tu. Sebab saya budak baik. Sebab benda tu tak baik. Saya Rafa, saya budak baik. Saya tak suka tunjuk tu. Sebab benda tu tak baik. Okay. Saya Bibi. Saya budak baik. Saya tak suka tunjuk tu. Sebab benda tu tak baik.
Okay. Saya baby boy. Saya tak suka tunjuk tu. Saya budak baik sebab benda tu tak baik. Saya Rafa. Saya budak baik. Saya baby boy awak. Saya tak suka tunjuk tu sebab benda tu tak baik. Saya baby boy. Saya ni budak baik. Saya tak suka tunjuk tu sebab tu tak baik. King. Dah. Boleh peluk kan? Tak ada hak. Okay, good boy. Amboi dia good boy kan saya eh. Come. Mana doktor eh? Jinok kan saya? Wah. Saya jinok ke? Jinok? Jinak-jinak. Oh, jinak. Oh, emang baik. Ui. Sorry ya tadi. Dah tersimpai marah. Tak. Kacau lah. Tak jadi, tak jadi. Eh, siapa kacau aku nak nyanyi ni? Tak tahu. Jin, ada nampak doktor mari tadi? Maaf. Kena. Doktor dia mari ni, doktor? Allah, doktor tak ada asal ni. Dia tolong je kau doktor minta. Oh, boleh. Dah dan 5 orang ya doktor tak ada. Doktor ni memang kebar kalau hospital saya akak telefon. Tak ada je. Oh, tak ada. Ah, jap eh, saya pesankan awak eh. 30 je awak. Okey. Oh. Ah. Sampai hati awak eh. Allahuakbar. Eh, tepuk. Masuklah lagu tu, lagu tak ada. Bukan. Kita kan belajar doktor, medik dulu. So, kita tahu urat-urat awak boleh tidur ke? Oh, patut tu. Dah sampai hati awak eh. Tak, sebab kalau sampai tak sampai hati, dia pakai ni awaknya. Saya bagi eh. Sampai hati. Bukan macam gitulah. Oh, ayah. Ini sabar. Saya banyaklah medik. Awak tak cakap. Ini saya tahu. Ambil ni. Jangan berkira sangat, please. No. Bukan berkira. Saya kan doktor. Saya banyak standby medik. It's okay. Susah ke nak simpan barang yang saya bagi? No, bukan. Bukan saya tak nak simpan. Apalah, tapi benda apa, ni apa, kan apa, saya apa, ni. Saya senang. It's okay. No need to explain. Tak payah. Sebab kalau saya kan doktor. Tak apa. Barang saya bagi tak apa. Tak payah simpan tak apa. Tengok tu. Saya bukan ni macam tu. Tak apa. It's okay je. Saya bukan ni macam tu. Tak. Awak tahu kan, doktor kan boleh simpan make-up dengan first aid. Okay. So awak dah lah beli benda tu mahal. Saya beli benda tu murah aja. Saya dapat. Okay. Nak lagi? Saya ada banyak. Tak nak. Nak. Saya tak beli dah dia. Nanti dia orang buat ni sana buat. Hello, kedai burger. Boleh datang kat markas Olo tak? Sana buat tu. Ini buat tu ni. Aku dah rasa dulu tau. Bila mungkin nombor 9 dia adalah Wat BK. What?
Lim. Ya, Iman. Make some noise untuk Foki York. F to the O to the K to the I to the Y to the O to the K to the X. Apa dia? Dengar tak saya cakap? Dengar. Terima kasih Foki York untuk The Future City. Mana? Jelai tu. Ay? Tak, buang kes ni. JJ. Mana JJ? Mana JJ? Tak ada JJ. Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice. Terima kasih. Terima kasih for the Future City. Thank you, yo. Mantap, jangan muka-muka rezekinya. Kita sama dah, Fah. Ada dah boleh ni. Kena? Ada dah pada mereka pula ke? Kita sama lagi ni. Kita seal eh. Oh, seal eh? Buat hot pink pula ke? Sahaja. Tahu macam ada bau-bau warna pink tu. Tapi itulah. Pink pun payah tadi buat ada komen. Tadi pecah. Pecah juga? Hmm. Buat dia mana boleh pecah? Pukul berapa? Pukul 1 tadi. Oh. Pukul 1 tu jadi kerja. Nak awak nak tanya. Ingat ke hot pink tu senih? Tapi rasanya Rafa ni straight dah rasa buat sekali je ni. Boleh hot pink ni sekali. Tak tahu lah. Tak tahu lah dia punya... Apa ni? Dia punya chances untuk pink tu berapa persen. Biasa kalau dua kali buat sekali jadi. Pokiok. Astaga, yo. Yo. Ni dah kubur apa ni? Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice... 1, 2, 3, 4. Ya, ya mari buat PT pun itu, Bik. Ini tinggal kenangan. Dia tak tahu nak lepas mana. Pada pihak pihak lain, sebenarnya tak betul lah. Tapi buat masa buat masa kami. Adalah sinonim bagi nama cik dengan lah. Lah tu siapa? Lah? Siapa lah tu? Lah? Lah tu siapa? Mungkin. Mungkinkah? Mungkinkah yang digembar-gemburkan adalah lah? Itu. Okey, maaf saya. Adakah kalau betul ia adalah beg? Beg pula. Beg kambing. Dia beg. Saya tak bercinta dengan kambing. Tak apa, yeah. Saya pun ada juga nafsu saya sebagai lelaki ya. Oh, jadi betul lah yang digembar-gemburkan adalah... Betul. Lah. Cuma tak hantar lagi. Lah tu. Bukan. Yelah. Bukan. Kita bercakap tentang... Sebab tadi saya dengar lah. Macam ada yang... Bukan. Back tadi. Back. Siapa lah? Saya. Itu adalah kawan... Baik. Bukan kawan baik lah. Dia kan ada kawan rapat saya. And korang nak tahu, and saya pun kawan je lah, kata, kawan je lah. And, okay, pihak media buat bertenang. Biar saya yang berceritakan benda ni, cerita awak macam lambat sangat? Geram tak? Sebabkan yang... Lah tu sekarang adalah... So, itu adalah silap kot. Itu adalah kembar saya sebenarnya. Okay, faham. Kalau macam tu, Anil nak tolong tulis. Notepad, tulis eh. Okay. Dia cuba menipu. Hai, itu tak menipu. Belum. Itu adalah soalan betul. Sebab kembar adik saya adalah sama muka sini macam saya. Instead of tu, aku tunggu sini. Cik merampas ke bekas kekasih adik. Tapi sikit, Saya tak kata saya merampas. Saya dah lawang mana? Adik saya punya kekasih.
Sejak bila di media ni sayang? Tak, tadi dia orang main dengan ni. Ni apa, gangster ke? Dah jadi gangster lah. Tak, dia orang. Dia orang. Video dah habis kan? Dah jadi gangster lah. Fah, okey semua Fah? Eh, okey tengok, okey. Kita memang ada video. Jom, jom, simpan kereta jap. Apa yang Taiko tak tahu tu? Nak simpan kereta sekejap. Apa benda kau pakai hijau ni? Nak simpan kereta sekejap. Simpan kereta. Ni nak simpan kereta. Kenapa tu? Kepala budak. Kepala budak. Kak Ipah nak tebak lagi. Kepala budak. Doktor tunggu sekejap, doktor. Sudah. Apa? Bagobah mana Bagobah? Bagobah? Ada. Dua, train ni, Pak. Jom. Betul lepak jap. Aisyah sekali Aisyah. Betul lepak jap. Boleh. Baik. Dia tak bagi. Sayang awak. Dia tak ingat. Awak masih dekat sebelah kanan jeep tu. Saya masih ingat Allah. Saya kena stay dekat sini. Wahai buah hati pengarang jantung. Yang selalu dicintai, disayangi dan yang sentiasa berada di hati. Saya, Sarjana Nak Rosin. Nombor dan 1434. Ini lompat katang. Lapu masa tu guys. Jangan lompat katang. Ini lompatan. Jangan berlagak. Ini lompatan. Ini lompatan. Jangan berlagak. Baris! Baris! Dia! Ini lompatan. Dah sedia dah. Dah. Sabar. Yesa, lah. Tengok. Senang diri. Sudah. Tak, dia juga yang lain. Saya pula kena. Mana Pak? Keluar. Nak sparing kan? Jom. Pukyu. Pukyu? Ha? Pukyu, kita main hybrid eh? Hybrid? Hui, ada Pak. Kau dah macam-macam Pak sekarang eh? Dia orang aja. Aku tak tahu. Aku ikut je. Kita tengok ni. Tapi tak tahu macam mana jaga dia. Jom. Eh, mana dia? Gila sikit. Jat tengok, jat tengok. Sini tengok. Dia nak hybrid eh. Sakit. Gelap mata aku lah. Bulat ke? Gelap mata aku ni. Okay. Jap. Oh, hilang. Duduk terjap. Ya, abang yang belakang ni dapat jawab belakang saya ni. Doktor sini, doktor. Mana-mana Rafa. Doktor, ini betul. Jawab. Ini saya bayar. Yang itu saya bayar. Saya? Kau hitam tak? Tak. Pain je. Boleh, silakan. Okay, nombor saya 2, 3, 4, 1, 5 atau sikit. Sekejap doktor, ni tak kau finish juga. Kau nak heal juga ke? Oh, kalau heal dia hilang ni kan? Dia hilang. Boleh. Apa nombor badan? 2341. 2341, 500 eh? Ya, tu pasal. Kau dah buff ni? Okey, dah buff. Luck ke tu, kalau tak dapat pun yang tadi pisang aku tu. Boleh. Mana ba? Ada ni. Hybrid. Boleh, main. Ya, dua dah dapat. Sudah. Sakit. Ini je, Rafa bandar tukar tu. Elok-elok lah, comel tu. Boleh buat duit ni.
Dua duit. Lepas tu dia degong. My bad lah. Bye bye one. Kena kick. Saya ada. Sekejap, saya bayar dulu. Saya bayar sekali, bayar sekali. Buka dia, kepada mana? Penuh ya? Oh, kita buat bersih. Ini lawa juga ni. Siapa ni? Hello? Andy. Andy. Siapa ni? Buku bola. Andy. Yeah. Andy. Yeah, kenapa tu? Bila ke? Hello? Bila balik? Ada ni. Betul. Ha, bila balik? Ada. Ada memang ada ni. Bila balik? Bang. Dah. Bila balik? Rindu tu. Tinggal kenangan. Tak ada orang order burger bang. Ada orang order burger ke, guys? Ha. Sekejap eh. Ada orang order burger ke? Satu kali apa? Jom. Teko ada order Milo ke? Eh silap. Teko ada order burger tak? Sekejap ya. Alihlah. Nak tegur. Richard ada bidang ke? Tak pandai pun. Macam awaknya. Burger ke bang? Ah betul. Abang ada order. Berapa set? Ah, dia order 13. 13 set? Ah, macam ni saya bayar berapa? RM193. Bang, siapa ada order bang? Nama dia siapa? Nama dia siapa? Lelaki. Abang bagi ni saya bayar. RM193, RM2000. Bagi saya 2 set bang. Boleh. Terima kasih. Tidak apa-apa. Baik. Sekejap. Saya boleh tepi sikit. Nak apa ke? Ambil. Abang saya bayar. Dah. Abang dah bayar. Okey. Terima kasih. Abang nak apa ke bang? Jom. Siapa tadi? Ah, saya. Jom. Tak ada apa set. Cik jatuh cinta tapi tak mengaku. Betul oh ya. Eh, tak boleh gerak. Tak boleh gerak. Ya Allah. Astaghfirullahalazim. Boleh. Tak boleh gerak. Macam mana boleh buat stand tak boleh gerak macam tu eh? Kena pusing belakang apa? Hah? Kena pusing mouse tu. Kau kena pusing mouse. Ya ini tahayul ni. Tak pernah kena macam ni. Kau punya kalau kau pusing mouse tu. Kalau salah langkah kau boleh kena finisher tu. Yang pun. Tak, maksudnya pusing macam ni? Pusing mouse tu bahaya. Kena pusing. Pusing belakang dia. Kalau kau nak cucuk. Cucuk belakang sini. Ha. 2, 3, 4, 1, 500. Betul. Ya sekali lagi macam ni. Tak faham? Okey. Bila pusing belakang dia, cucuk belakang macam tu? Pusing belakang dia, lepas tu cucuk belakang ke macam ni? Kira kau pusing belakang sini, lepas tu cucuk. Kena lari lah, lari. Lepas tu cucuk belakang. Mana boleh kan kita berdepan dengan dia? Itulah, kau kena pada-pada. Jangan lock. Dia kena main-main lock. Lepas tu cak. Lock cak. Macam tu. Ratai, jom. Lock tu ada key. Lock kanan. Lock kanan. Hold kanan eh? Kiri. Jangan hold. Dia kena hold lepas tu cak. Hold cak macam tu. Kiri ke kanan? Kena main-main. Hold belah kanan. Hold belah kanan. Okey. Jadi kena hold cak macam tu. Hold cak. Jom. Kamu apa? Ah,
Tapi tak dapat pusing. Jom lah sekali lah, try lah. Boleh, jom. Mana duduk tadi? Dapat lah apa? Ah, dapat, tapi tak tahu macam mana nak 360 tu lagi. Pusing belakang. Dia kena pusing belakang lah. 2, 3, 4, 1. Ya betul. Kenapa ni? Ui, dia lalu kat tengah tu. Jom. Beli di. Okay, sorry adik-adik. Pergi. Jom, siapa lagi? Next, siapa nak pergi? Apa pergi je lah pun. Ah, dia dia nama dah. Hybrid ke? Nak main hybrid ke? Ha, main tukar-tukar. Bye. Dia dengar betapa aku. Pistol dulu dengar dulu betul-betul ah kamu. Dengar betul-betul. Betul. Ah, lama ke lama. Ku sini. Lama. Biasa aja. Bukan hil bukan orang pergi. Astagfirullahalazim. Eh, pening. Kota tu boleh lari-lari depan ni. Next. Tengah baca. Tak. Aku tak boleh lawan. Yang ni aku tak boleh lawan. Tak boleh, susah. Yang ni susah. Yang ni panjang. Mana doktor? Tangan sikit. Pakai switch blade. Pakai switch blade lah. Boleh heal ke? Boleh heal ke? Saya doktor. Sakit luar, sakit dalam. Boleh heal ke? Sakit luar dalam. Kenapa? Kena cak. Oh, tu tuan-tuan doktor. Ni on duty. Awak tak boleh heal lah. Saya tetap on duty awaknya. Ah, ya. Janji? Ya. Kalau cepu emas tu kakak. Oh, tapi pandai-pandai lah. Kalau dia nak main. Menipu lah kapak ni. Kapak ni menipu lah eh. Tapi mostly try hold dulu. Hold space, lepas tu cak-cak. Tak ada ni. Okay. Eh, menipu lah kapak ni. Jangan. Ya Allah. Ya Allah. Apa kenapa dia tengah apa lah, aduh. Sabar, aku naik banyak. Ya Allah. Rambut. Eh, tak apa. Memang tengah pening tadi tu. Aku baik. Memang Hellcurt lah datang tadi eh. Ya. Boleh join ke? Jangan jatuh caca. Kepala dia. Masuk bang. Rafa. Full Q. Oh, full Q ke? Full Q. Kalau tengah kumpul, macam tu full Q. Okay. Leraikan dia. Haa, macam tu. Gua dah tidur ni. Main mampus lah. Jangan kaku. Fah, sorry Fah. Tolonglah. Cik masuk Cik. Caca tu Cik. Masuk Cik. Caca Cik. Ui, baik tu Caca. Masuk. Nak tu. Masuk untuk mati tu. Macam tu last buat hero tamil order dia. Eh, kapak tu OP lah naik kapak tu. ID doktor. 2341. Ya, aku kumbang ni. Aku seorang yang kumbang ni. Aku terfinish far lah. Tak apa. Kenangan tu. Kau-kau yang bila dah tua nanti kalau panjang umur boleh cerita. Ha, dulu ni Uncle Rafa kau tu pernah lah bapak cak dia masih dia tengah pening. 2341. 2341. Ya betul. 2341 kalau terbalikkan 1432. Apa yang kata? Dia cuba buy one dengan Amir Gagap tetapi dia gagal untuk membuat Amir Gagap down. Tapi okey ke? Okey ke? Apa dia Rafa? Doktor Mel okey ke? Doktor Mel okey. Rafa okey? Okey mata. Burger sini ambil burger ni. Awak tunggu dekat sana. Makan sikit nanti sakit. Kalau Rafa okey baguslah. Saya datang dekat awak. Ya Osik. Saya kan dapat dah tadi. Makan lagi nanti sakit. Eh, saya tak sakit. Awak ke yang sakit sekarang ni? Bukan, makanlah sikit nanti sakit. Simpan. Nanti lapar lagi jap lagi. Terbanyak dah ni. Tak apa bagi balik. Tengok ni, asal dia baring tepi ni. Memang kau ajar punya abang. Kata ni? Betul.
kasih. Lari, lari, lari. Doktor Mel, test try lah pedang mati tu. Mana abang saya jadi? Pandai. Eh, tak apa. Yang penting fun-fun lah. Lagi ke jambul? Lagi ke jambul? Mari ya. Tak pandai. Dia try. Try back lah. Tak pandai. Belajar. Mana? Oh. Ke belakang, belakang. Betul, betul. Boleh macam campur ke? Boleh macam campur ke? Masuk, masuk, masuk. Masuk lah. Ini babi lah. Tak nak main dah. Dah kecil dia dulu. Sial lah. Masa kecil tu. Asyik kena je aku ni. Ah. Ni ajar sikit lah ni benda kecil tu ni. Radik ajar Radik. Radik. Dia tu panggil aku B ke tadi? Haa. Pagi ke? Ha? Ya Allah. Ke B yang panggil tadi? Bukan. Allah. Tengah. Dia kena tepuk ke lain pula. Ha? Takut salah panggil tak tahu. Tak tahu ya sah. Bukan panggil sah. Oh dia burger kot. Burger. Burger ke macam mana? Mana Amir? Tak boleh tepuk Amir. Aku got tu, sumbang. Ambil kau. Abang-abang jauh gitu. Abang jauh gitu bang. Abang jauh gitu bang. Tiga pasal. Jauh ni. Dah jauh ni. Tak ada duit, tak ada duit. Ada bagi, panggil ya? Oh, tahu. Ha? Tahu. Apa yang tahu tu? Attention. Weh, dua lawan satu. Lah, kenapa? Hei. Okay. Dia cakap. Lah, saya tak cakap apa pun tadi kan? Saya dengar awak. Eh, saya tanya macam ni, Ba. Dia ada panggil aku B ke tadi? Dia, saya dengar. Sumpah, tanya Ba tadi. Dia, saya dengar. Bodohnya, Mak Don. Oh, banyak kau tengok saya ni apa? Saya tanya B. Saya tanya ke Ba. Ba. Ba, Ba. Ya, ya, ya. Ba, beritahu kita tanya ke apa tadi? Mak panggil ke apa tadi? Mak ada panggil B ke tadi? No, betul no, tak? No. Dia tak nak mengaku. No. Okay, Ba, oyak balik. Rafa tanya ke apa tadi? Ba, tadi. Mai ada panggil B ke? Ha. Ini tak ada, bukan tak. Awak kan. Cakap dengan siapa tadi? Awak cakap dengan orang kat sana kat depan. Dia jawab dia. Awak cakap dengan sana. Bukan cakap dengan saya tadi. Okay, saya cakap apa? Awak mencaratlah. Ya, ya, ya. Oh, saya mencarat ke? Mencarat tadi? Oh, ye. Yeah. Habis tu? Ui, ni sumpah tak perasan. Tapi tak apalah. Awak nak denda, denda lah. Sebab dia dah janji kan. Jadi kita pergi tu sikit boleh? Orang tengah borak. Mana? Pergi tu sikit lah. Orang tengah borak tu. Sini. Haa, sudah. Listen. Ah, pedih. Ambil pedih. Siapa? Ambil, gelap, gelap. Gelap. Dah okey lah, belajar. Dah. Gelap. Yang cakap, saya. Saya. Ada gelap. Apa? Tak boleh. Tak suka mencarut. Ke mencarut? Ya, apa? Tak suka mencarut. Saya budak baik. Betul, cakap betul-betul jelas. Tak dengar. Saya, apa? Tak suka mencarut. Saya budak baik. Aduh, gelap. Lagi. Ya, tak suka mencarut. Saya budak. Saya tak dengar. Saya, apa? Tak suka mencarut. Saya budak baik. Lagi. Ya, apa? Lagi. Cakap jelas, saya tak dengar. Saya Rafa, saya tak suka mencarut. Saya budak baik. Lagi. Saya tak boleh lagi. Saya Rafa, saya budak baik. Saya tak suka mencarut. Bapak tajam gila suara. Oh, sakit tinggal aku. Bukan. Saya Rafa, saya budak baik. Saya tak suka mencarut.
Kalau tumbo caca mati. Situ kan dulu. Koman? Aku pergi. Sorry. Masih sorry eh. Buat ada lain tu. Baby betul. So aku dah tahu lah. Jom sekali lagi tak parti. Dia kena semulih tadi wak. Pedang merah. Dia kena semulih tadi. Kena semulih. Eh tengok. Okay, jom lah cari batu merah jom buat untuk Mel. Tadi Mel dah buat pecah. Kalau kau nak buat untuk Naila, kita suruh orang buat sekali. Naila ada sebiji. Ha cantik ah. Ha. Tak nak buat bagi sini ah. Cantik lah. Boleh bayar murah. Tak ada menang ni. Apa? So aku ingat nak racun dia buat pedang pink juga. Ha, buat dia tengok buat dia. Aku rasa buat dia kena beli pull cue. Dia kena beli Betapas dua benda, dua barang. Ha, sekejap je tu beli kejap ke? Teko, Naila dah ada Shark Farm ke? Shark Farm boleh cari. Dah ada, Naila dah ada ke belum? Eh bah, kita Shark Farm tak ada lagi ke satu? Awak, jom kita buat ajak bah. Ajak bah, ajak bah. Murah. Berapa nak jual? 15k ya. Awak bad mood ke ni? Sorry kalau saya tak perasan. Mana ada? Oh tak lah ni. Astaga. Ingat ke bad mood? Okay. Mana yang saya bad mood ni awak ni? Bukan saya tanya kan. Tanya marah. Tak tanya marah. Takde lah. Saya okay lah. Duduk balik. Saya tengah tengok. Mana ada tadi? Mel kenapa marah? Rafa? Mel marah tadi sebab dia mencarut. Mencarut apa? Tak, aku tak tu. Dia macam dah apa? Kena program. Biasalah benda-benda binatang yang haram. Apa dia? Kinzi. Ibu. Kinzi tak ganas lah. Tak ada okey-okey je. Tak bahasa bahasa kampung. Bahasa kampung dia apa? Tu lah. Apa? BABI. Mana? BABI. Eh aku tak sekolah. Bayar. Balik bayar. Balik bayar. Jauhi lagi susah. Asli lagi cepat. Terus sebut dia. Apa? Kau ni teruk sangat. Baby. Baby manja lah. Okay, BA bunyi apa? BI? Ha. Jadi gabung? Kau apa? Dengar tak? Apa hal? BA bunyi apa? Ba. BI bunyi apa? B. Gabung? Baku ba. Kenapa? You mau pancing. Saya ini sudah ditakdirkan untuk menjadi joran mata kail. Oh iya eh. Tengah buka ni mazhab. Oh itu yang memang marah tu sebab pakai koba. Tak apalah dia mana benda yang bagus. Okey tu. Dah aku jangan sampai main pun ni juga dengan aku. Ah sudah. Apa dia? Taiko kenapa nak marah taiko pula? Yalah. Kau jangan nak mencarut pula. Bang. Mana dia tak mencarut? Buat apa? Ah, bagus. Rafa suruh jawab, Fah. Eko lah, ajar saya mencarut kalau mana tahu. Okey, kalau macam tu, Fah. Oh, ya ke? Eko? Oh, Teko lah yang ajar. Okey, terkejap. Okey, betul Teko ajar? Okey, BA bunyi apa, Ba? Ba. BI? B. Ba, sambungkan? Milo. I'm the Barbie girl in the Barbie world. Yes. Imagination. It's fantastic. You can make my hand. The only only wow. Mana nampak nak? Wih, kau dah naik apa lagu Barbie? Haa, main-main. Semua garas puting dah? Panggil Jah ke tadi? Oh tak, sorry. Aduh. Eh, Ba, berapa orang ada, Ba? Pedang merah ni? Teko, dah dapat. Teko, lupa kata. Mana? Oh, congrats. Wow, congratulations. Selepas dihina bukan? Sebab itu aku cakap kau. Kalau Taiko ada tau, dekat belakang. Huish, memang aku Taiko lah orang ni. Memang sial lah pedang ni. Pedang ni mana dapat lah? Kena beli kat mana? Tak payahlah Taiko. Bersyukur lah apa yang dia lah kan. Bersyukur lah eh. Tak perlulah nak bazir-bazir. Tapi kalau ada tu elok juga. Beli yang biru dulu. Ada rezeki baru buat merah. Kita culik dia, kita minta dia 3,000. Ayolah, bazir. Apa macam fanfare baju aku ni? Bazir tu semua benda tu. Ayolah, kita pakai puku biasa. Puku hitam cukup. Siapa nak fight dengan aku puku hitam?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo. Habis dah kerja. Habis dah kerja aku tengok ni. Tak ada hal sikit tadi baru boleh call ni. Ya tak. Ni nak nyari kereta apa dah tak ingat nak tanya ni. Kita pun tak tahu lagi. Bajet 140k bawah dulu. Kereta 140k gapi yo ada negara gitu eh. Eh, kena so, F3. F3 gapi yo. Gapo 140. Gapo eh? Nak kereta gapo? Tesla. Kita cari 2 seater lah ni. 2 seater. 2 seater kalau tengok sini. GR8 ni 2 seater ada tak silap? GR8 ni. Porsche tak ada eh? Porsche. Oh nak kereta lama-lama ke? Kereta lama-lama ada ke? Porsche mesti nak tanya. Tapi Porsche berapa eh? Porsche GTR. Tapi tak apalah. Lah ni duduk di markah Allah. Lagi berapa? Allah. Kita ada mani-mani sikit ni. Bere. Alright. Bere. Kita menghala sana eh dari Pala Tubi. Baik. Sama-sama. Baik. Siapa? Bos berapa? Itu malam ni tak. Apa? Bayar bedeng. Tak confident lagi. Tak confident lagi. Tunggu confident dulu. Bono kerah ke apa? Tak kerah. Bayar bedeng apa? Ni lah. Tak kisah. Kau belum bayar bedeng. Berarti je ada? Ya ke? Tukar tadi. Apa dah? Syakir dengan kereta. Siapa bayar? Kalah tu. Sekejap. Kalah yang mana so? Ada tifa. Kalah yang kecil tu. Oh. Jual sama ni. Oh ya. Kereta tu berapa go? Tu dalam 200.5. Tapi sebelum main syakir tu tinggi ke harga 300 lebih? Oh tinggi? Dulu tinggi semua kereta apa tinggi dulu. Sekarang tak boleh lah. Sini ada orang jual yang dua-dua. Ya kejap. Sini, boy ingat nak jual 700,000. Kereta apa? Boy bagi 10,000. Tapi sekarang memang susah nak lekat tu bah. Boleh sikit gini. Ada orang tanya. Kereta apa bah? Brabus. Bah ada Brabus bah? Ada. Wah bah, boleh dia beranak bah. Tapi sekarang bah. Ni kat Yelupi tu banyak sangat orang jual Brabus sekarang ni. Betul. Tapi semua tak boleh fight agak. Fight semua takut-takut nak turun tu. Bawa letak 700 tu. Boleh. Sebab Posh. Nak bagi time duit lah. Kalau tapi boleh. Posh tu seater kan? Berapa? Posh. Bos. Bosch. Porsche. Porsche tu GT3 yang? RM250,000 lah sahaja. RM250,000 sampai aku tak 3 hari je. Ha? Tak laku? Orang tak ada duit. Tak tukar ada nak suek, nak suek. Kat tanah. Macam ni Tam. Ingatkan nak pakai lah duit RM100,000 buat belanja kan. Ha. Nak tu bagi kat Tam. Tapi kalau asalnya. Sekarang kalau Tam rasa macam mana? Tak apa, relax dulu tengok. Okay. Lepas tu nak ambil kapang lah. Tak pergi lah kot. Sekejap dulu. Follow sekejap. Relax dulu tengok macam mana. Sebab ada dalam badan ni ada lengkap ni. Dalam badan lengkap. Lepas tu dekat garah ada sebiji. Kalau macam tu baik. Sweat dengan dia. Tak Brabus tu. Sebab. Berduai lah. Okey. Brabus sekarang. Kalau time ambil buta-buta je. Ya bang. Assalamualaikum. Bang. Waalaikumsalam. Syak kes tu nak. Boleh bayar ni. Sweat dengan Bitcoin ni ke? Nak cash tak? Nak cash lah bang. Cash bang. Okey bang, terima kasih. Baik. Baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Takkan jadi lagi tu. Hello, assalamualaikum. Hello. Bang. Waalaikumsalam. Bang, yeah. Syak kes tu boleh sweep dengan Bitcoin ke? Lomak bang, saya cari duit lah bang. Cash lah, okey, baik. Saya nak cash. Okey, bang. Assalamualaikum. Baik. Assalamualaikum. Rusuh juga nak cari ping ni. Jam. Pandai elok. Duit tak ada tu. Bang, bagi kita tengok dulu. Bagi kat tem. Okey, lagi. Tem tambah 100 kat bang. Macam tu. Tapi biar time jual kita rancang. Awak yang apa? Tak ada apa. Okey ke tu? Okey. Tunggu Dr. Ais sekejap datang. Ada apa Dr. Ais? Tadi nak jumpa. Okey. Dia nak berjumpa. Katanya ada benda manis.
Macam gelisah je awak ni. Eh dah. Mana dia? You at by my side takkan ni Elisa? My son? My side. Oh my side. Eh, your son my son lah. Apa pula my side? Our son lah. Saya dengar awak cakap. My, your son. Our son lah. Apa? Masih asing pula. Kalau Lia tu tak apalah. Nak your daughter. Nah? Hah? Not my daughter. Our daughter. Dah cakap dah, jangan rancak sangat. Sini lah. Nak my daughter lah eh. Jom. Kenapa lah awak tak ingat aku dia anak? Awak cakap tadi? My daughter anak perempuan saya lah. Nak prepare untuk besok ni. Maybe boh nak keluar dah kan? Okay, jangan panggil mami lelok eh. Dia tenang. Tak nak ingat. Training wak, kan nak kahwin nanti. Banyak lah wak. Satu lagi tanya, dia tenang-tenang mami ke jangan tenang mami? Kenapa kau lalu jitu Rani? Good rotation. Astaga je ni. Baiklah rotation awak. Menahit lah awak ni. Awak tak payah ni sangat ya. Awak tak nak ni. Awak ingat apa? Dah tak apalah kalau awak rasa saya ni bukan mami. Bukan apa? Amin Aulia tak apalah. Eh? Kenapa pula bukan? Mak. Apa? Dah tak payah cakap awak. Memang dah terang-terang itu anak awak. Tak payahlah. Pusinglah macam mana apa sekalipun. Kalau Aulia tu bukan apa, bukan your daughter pun tak apalah juga awak cakap macam tu. Oh, cakap lain, faham lain. Siapa? Ya, saya cakap lah. Kan separuh jom, BK awak tu datang daripada awak. Tajam dia daripada saya. Ha, separuh-separuh lah. Your daughter, my daughter. Jadilah our daughter. Ha, macam tu. Apa? Apa? Okay. Jangan maju. Soalan anak siapa? Anak awak. Ha, tengok. Awak yang tanya aku anak. Masalahnya. Awak yang cakap dulu tadi. Ha? Saya, penyampaian saya tadi nak cakap lain. Awak yang faham lain. Kerana saya tak nak bagi ngaku tu anak saya. Nice lah. Nice. Our daughter, Rezeki. Eh, mana our daughter? Ha, kan sweet tu. Eh, our daughter dah makan belum? Our daughter esok ada tarikah kan? Ah, ha, nampak? Eh, esok our daughter ada kelas tambahan eh? Oh, esok our daughter ada kelas Fadu Ain. Awak ni, awak dah pandai mengeluh dengan saya. Kalau awak itu bukan itu awak yang adapt benda tu sebagai mengeluh. Saya macam comel-comel je rasa. Ya. Macam kan comel tu. Macam, tadi pula saya cakap tak ada. Macam meluat. Macam tu kalau meluat macam tu. Ni macam tu comel tu. Mungkin tak comel sebab suara saya tajam. Itu je. Kalau sebut suara saya macam tak tajam, mesti nampak dengan macam comel. Sebab tajam je. Itu je. Kalau tak tajam itu bawakan dengan ni. Sebab tu saya cakap suara saya ni banyak kekurangan. Tak semua orang mampu untuk dengar lama-lama. Faham tak? So ada setengah-setengah orang boleh terima-terima. Tak boleh terima, jangan rasa macam tu lah. Kesayangan empedu jantung bawah pinggang dia pun lagi. Bukan isteri belum ni. Jadi saya pergi belajar kelas vokal eh. Bukan macam kantin. Kenapa pula nak buat apa nak belajar kelas vokalnya? Suara saya tu terlalu tajam. Kaki tangan belakang kanan. Semua kat dia. Betul lah. Tajam. Yang tadi yang awak buat tadi yang masa denda tu ya tajam. Eh bagi dengan aku. Oh sekarang tak eh? Tak. Janjilah tak. Janji. Okay, if you say so then I will be happy lah. Nanti dia sebagai tu warna lah. Okay, jom, ready? Janji. Ya awak lah janji. Apa saya pula janji?
awak dah kena janji yang bahawasanya suara saya tak tajam. Janji tak tajam. Jangan ambil hati tau, jujur. Mana ada? Kau ajak akak call. Sejujur ni. Okay, terima kasih. So saya boleh take that as a compliment lah eh. Kalau tak tajam. Tak tajam saya beritahu. Serius lah. Ha? Apa? Cakap je wah. Jangan ni lah tu. Jangan ambil hati tu. Kalau tajam cakap tajam tu. Sebab saya pun rasa memang tajam pun. Tak tahulah isu tajam ni baru keluar tau 2-3-4 hari ni. Tak tahu kenapa. Tak ada, tak tajam pun. Tak rasa macam insecure lah wak. Tak. Suara saya ni kat mana ni insecure je. Sebab suara saya tak macam orang lain kan. Sebab suara awak special. Sini dah. Ha, nampak. So saya boleh cakap biasa ni? Boleh. Alright. Okay. Ha, nampak buat kita apa? Tak tajam tu. Apa ni? Ya Allah, betul lah. Cakap macam biasa. Saya cakap macam jerapat yang cakap dulu. Macam ni je kan? Alah, tapi dulu tak ada pula timbul isu tajam. Uish. Mai tu? Saya tak pernah cakap. Itu Mai dah, Mai dah, Mai dah. Sekejap. Apa yang Mai? Dr. Ais. Gelap. Dr. Kau bukan? Bukan. Apa dia ni? Bukan. Ini Kimi. Kimi. Oh, Kimi ada kereta tu Kimi dia? Ada. Oh. Apa tak buat lagi ya? Buat dah. Buat dah kan? Hmm. Okay lah. Ada orang jual kau kereta tu? Ada time. Berapa? Satu. Oh, ada orang beli ya? Tak tahu lah ada orang beli. Tempe jual baru tadi dia cakap. Apalah asalnya ya, kereta tu orang nak kumpul buat sendiri tau daripada beli kalau tak silap. Betul? Kan? Tu kaya doktor ni. Hilang terus mas. Dia bunyi ni. Kaya doktor. Macam ni? Tapi betul juga kan, logik juga kalau macam baik diorang kumpul benda tu daripada diorang beli. Kumpul dia memang, dia kalau beli dia macam keras lah. Kalau kumpul ni, dia tak rushing kan. So bila tak rushing ni, dia ni lah. Kemungkinan lah. Awak buat apa? Eh, cakap dengan awak. Tiba rosa. Mati seksa. Rosa mati seksa masuk api neraka. Api meraka, api meraka. Api meraka? Ya, api meraka. Ya. Weh, rasa tak selamat lah sekarang. Siapa nak bayar wangan gua? Tapi duit gua tak ada lah. Saya berharap untuk dapat biji wah. Awak punya gelisah lah awak. Tak boleh lah, kenapa eh? Jom kita borak, kita deep talk kat sini, jom. Dah tipis dah duit awak tu. Tak payah nak ni. Awak tahu saya macam mana kan? Okay. Awak punya taping lagi tu. Macam mana nak buat ni? Aduh. Stresnya. Tapi lah, saya okay je. Awak nampak saya macam peras ke tak dapat? Mana ada saya okay ni? Saya tak okay. Okey. Patutnya duit tu saya kena bagi awak balik tau. Dah terguna dah. Beli shark farm tadi. Tak payah. Awak tolong simpan duit ni boleh? Saya takut saya spin lah. Boleh tak? Boleh. Okey. Janji eh. Tapi untuk pink tu kita usaha pelan-pelan boleh. Saya rasa kita sekejap eh. Hello Rais. Halo, siapa ada ni? Malu kita nak masuk. Tak apa, tak apa. Sekejap kita tubik. Jom. Malu kita nak masuk ni. Jom. Bentar eh. Baik. Jom. Biggie bag lah. Kat luar tu ada orang tunggu. Kimi. Mana? Tu kanan. Mana? Dekat atas kalau tak silap.
kan dah. Singgit tu. Ha, tak apa kita duduk depan markas dah ni. Dah mari mana mana tu. Nak nak masuk dalam ke kan? Masuk. Masuk kat parking. Ah, bere. Ay, naik. Buka. Sekejap eh. Bere je. Tadi kau, tak naik kau. Boleh. Eh. Malu apa masuk lah semula. Masuk semula eh. Tak boleh masuk rumah orang ni. Ya, betul. Dia pun jahat lah ni. Dia pun jahat tadi. Ada hal juga dengan tadi. Oh, ya. Tajuk saya duduk belajar. Aduh. Aduh. Boleh gizi perlu itu. Menakan Datuk Rai. Tak apa lah. Wailah. Kau mama. Tak apa. Bewok mama. Hai. Ji. 2, 3, 4, 1 Madon. Ada. Ini ni lock cepat. Terlampau ni emosi tadi. J pun banyak. Banyak aja saya mencari. Tu yang saya terikut ni. Eh. Pasal tak opik ni kata aku. Mula ajar aku. Jadi kita tengah ni mana je. Kata apa duduk apa sipir kata. Oh ni kata lah. Oh lah akhirnya. Lama dah tunggu orang nak wish kata. Nah terjahat apa. Mana ada orang nak wish kata. Kita lama dah nak. Nganya dia jahat banyak dulu wish tu. Minta dua. Ada kontrak ke? Ada. Ada tunggu. Ada ha. Tak ada kita sipir mula ni. Ada. Ada. Ni ada ni. Habis kita wicket kontrak tadi. Baiklah orang ni. Alo, apa eh? Apa lah. Mata kita ubik dah. Macam awak ni bila pula nak bagi kat saya? Ah, mana kontrak? Mana kontrak? Bagi apa? Tarikh. Pa. Tarikh. Bagi apa? Hati mano satu. Sini. Tak sampai. Sini, tepi ni. Tak sampai. Oh, nak kereta ke? Bukan. Tarikh. Tarikh. Oh, tepi ni. Dia mula. Tak di hati mano satu. Pilihlah mano demo saya. Yang tak piti. Aduh, tak piti ni. Bodoh lah tak piti. Tobak eh. Aduh, Pak. Tak piti, Pak. Bodoh dah lah. Berapa dia tak? Aduh, kena lah. Ini kena kita. Aduh, kena dah. Piti. Tak berapa ni? Nak letak 10 ke 100 ni? Letak 100 tegur sudah lah. Aku pergi. 100 tegur. Eh, apa? Harga pergi, Pak. Hmm. Badai lah, tak ikut banyak. Awak pasal nak saya tak boleh lepas awak? Tak boleh. Tak. Pasal yang saya tak boleh renggang dengan awak ni? Pasal tak boleh? Tak. Sebab tadi baru je awak renggang saya. Apalah. Tadi tengah merajuk. Saya tengah set. Dia tengah merajuk tadi. Macam sebab apa? Maju awak tak nak ambil make it saja. So jadi saya jam lah. Saya dah cakap banyak kali dah. Saya kan dia macam ni. Dia tahu awak doktor. Tapi bila barang daripada saya ni tak. Dia tahu. Dengar ni okay. Saya ni kalau dengar boleh dulu. Saya memang saya sendiri nak bagi awak make it. Kalau awak nak make it saya macam ni. Bila awak ambil saya punya, saya nak minta dengan awak 10. Faham tak? Ha, macam tu. Ha? Kan kalau make it yang bakal suami bagi ni kan dia macam berkat sikit. Ya. Okay, awak pula set sebab apa? Ha? Okay, mari kita settle dua pula. Ni, ada mana jackpot ke? Raih? Mana jackpot kan? Tak ada jackpot ke apa? Ya. Macam pun nak pindah negara ni. Aduh. ID? 293. 293 eh? Hmm. Mari kereta baru dah. Pak. Aloh, bahagia yang hidup. Oh, rezeki dia, Pak.
Eh, pada tu banyak tu. Eh, tak ada lagi. Tak ajak dia lagi. Kita nak demo dah. Tak ajak lagi peluk orang jatuh. Demo sore ni. Ha, Datuk. Kita peluk. Eh. Kalau Datuk, kita jilat, kita jilat. Benda biasa ni. Bahu Datuk ni. Bahu Datuk, kita jilat. Benda biasa ni. Sekejap eh, mata. Asal anduk bang, asal ti lipat dah kita bang, dua kali lipat kita bang. Ingat kena buat dahulu bang. Cuma hari-hari ni kita edak ni. Demo kalau mari sini nak jumpa, kalau demo tak sui kereta tak mesti jumpa kawan, demo jumpa abang kawan sudah. Jumpa kawan kawan tembok demo. Marah juga tadi. Bagus juga bang, apa-apa. Yang ni bagus ni. Ni dah hari kerja ya. Tegur lah. Tak cek berapa. Bagus sungguh-sungguh. Tak gurang sikit abu. Eh banyak dulu ni. Pada. 15K masa. Awet dah okey. Semoga Datuk Raih ni dibawakan rezeki panjang umur, panjang belaka lah. Belaka ada. Lepas tu ada ni ada nak bahasa dua? Hai tak ada ni ya. Tak ada. Dah tak ada. Semoga jumpa kebahagiaan. Eh. Jumpa kahwin ni. Oh ni kau dah kau? Eh duk lagi. Duk lagi, duk lagi. Ada lagi kan? Boleh cari dah dah ni. Hai Johan. Mana dah ni? Terah buka lapu dulu. Garih tak garih. Oh, tengok dah lapu merah ni tu. Kita dah hok minat dah lapu merah. Oh, kerja do kerja 12:03 ke? Iya, betul. Hmm. Oh, lapu ba. Eh, kita kita ba. Oh. Ya, lapu pen, lapu pen, lapu pen. Ha, masuk dah yellow pen lalu ba. Yellow pen doh. Eh, orang bagi je gila. Eh, doh. Masuk dah yellow pen ni. Tanggung. Aku kacau tak ni aku nak marah ni foto dok. Aku nak ayat dengar ni. Masuk dalam jalur pih ni Doktor Doktor Raih ni oi ya. Siapa no jumpa ada masalah gapo ni ni. Orang bagus ni. Ada. Boleh tolong. Situ tempat berdi. Oh ya kau. Oh. Bukan yang bali. Tunggu dia gigit tetap lah. Kalau letak je lepih kita, kita ambil tak apa. Kita ambil pun. Oh yang hanya gitu. Oh weh lu pedih lah. Busiku. Busiku aku tu. Aduh. Eh semak kau hati tu apa semak. Aduh. Eh doktor kau ni. Doktor sungguh dah. Oh Doktor Raih. Doktor Raih. Kaipa, Kaipa kena ada Kaipa ni Kaipa. Hmm? Kena macam jumpa dah dekat JPN. Hmm. Bawa tak jumpa. Maksudnya. Sign dengan kasih ni. Yo, eh, saya dengan kasih. Oh, tapi kasih dia meet up meeting dia. Kata pergi tapak dah kasih itu. Oh, gila. Kasih meet up meeting dia. Gila nak tak kasih. Masa dah nanti bas kita bahasa dah suruh kerja. Dia rajin sikit. Tapi kerana dia tak tahu kita jumpa Abang Rafa dah tu pada dia. Oh, jangan cerita dia dah pasal ni. Eh, tak ada. Jangan cerita, jangan cerita. Kita kejut lah. Sebab dia ya Abang Rafa. Dia duduk main daripada siapa dia eh. Lepas tu kita tengok-tengok jumpa DJ PN itu. Dah dia cerita gapa lagi pasal kita? Cerita gapa? Oh, cerita. Cerita eh. Dia ceritanya dia ayak, dia tak ayak mula dia ada abel. Lepas tu dia naik sekali dengan kita, tiba-tiba. Hello, be. Kecek hello, be. Ini betul kedok ni. Ayak tak ada abel. Tak ada abel pula. Tak ada kak pula. Rupanya kak dia tu ni, Dr. Mel. Ya, yeah, betul. Lepas tu kita buat tak tahulah. Kita buat tak tahu. Kita buat macam kita tak kenal lah. Kita tak kenal. Dia tak tahulah. Dah marah. Hari tu baru dia tahu kita dengan Abang Rafa ni. Dekat JPN tu. Dari cerita ke apa okay. Sepatutnya dia tahu dah. Buat tak tahu gitu. Tak ada. Tak tahu. Tak gitu awaknya ke menung? Dr. Man ni tak apa. Tak kenal Wee tak apa. Kaya dah ni. Betul? Betul. Ah, pandai tu. Amin. Ya, awak cakap tadi tu. Betul lah tu. Dato' Man tak apa, tak kena bui dah manis-manis. Dia kaya dah. Eh, mana ada kaya tengah ni? Amin, ayat gitu. 912 kaya ke? Bila ni? Ha? Tidak kaya kan lah ni 912? Dah. Tak kaya dah. Tak kaya. Oh, kacik-kacik. Oh, agak sudah. Ni... Ada orang Kelantan lagi ke sini? Ramai. Kata lah ni. Awaknya buat apa? Astagfirullahaladzim. Saya tengah merindu awak ni. Kat sebelah-sebelah merindu ni. Terus simpan dah kalau dia duduk senyap-senyap di gitu tak senyap. Nyemai nombor lapis. Dah. Terus senyap tu lah. Dah main dah. Kau punya nombor lapis? Dia pun kita takut juga. Eh takut duduk main nombor lapis. Dah. Kau punya nombor lapis apa? Nombor lapis ni dah tu. Dia ula-ula. Ula-ula. Laju dengan dia. Laju dengan dia.
Yelah kita sekali adalah tu pada dak dah. Cukup dah. Terat ke nombor apa je? Kita nak ayak kau ni lah dek. Kita nak ayak kau ni lah. Kita sejujur kita ni set-set sejik. Oh, alhamdulillah. Ha. Oh, alhamdulillah. Tengok bakal lepas handle ni ke? Tu apa? Kiam mulai ke? Baik, kiam mulai. Oh, bukan. Tajuk. Okey, pehe. Dok. Lah ni kereta, nak beli kereta juga ni. Mai sini pun. Ai. Dia ada kereta je. Ah, jual ya, kereta ni tapi nak beli kereta lain. Ui. Bukan jual ni. Ui saja ni. Raih nyari tu cerita je. Kereta apa tu cerita je? Oh, ah tak ada ha. Sebab ke. Demo dia. Ni, Datuk. Datuk. Datuk bagi kereta ni kereta Datuk. Datuk, mari kita bagi kereta special Datuk. Haa. Rezeki tak salah alamat. Ya Allah. Money is not wrong address. ni. Sambu. Kita tak kisah. Dapur yang santai lah. Yo, boleh lah rezeki juga tu. Ah, kita kena bersyukur. Ah, ni lain tak? Ya kadang-kadang banyak nikmat ditambah ni apa bila kita bersyukur. Ni lambo ni. Ya tak. Baik tak. Kata ni aku tak kisah. Oh gitu. Oh kita gini jangan ni. Oh ni. Banyak kenangan tu rasa tu banyak tu kenangan tu. Ya. Tak sungguh ni kita ajak ni. Lambo ni legend ni. Jam baby tu eh. Dia lalu tak tepi itu. Tak ada jua kat spepa. Kak potong pun tak ada pintu jua. Waktu nak game ni. Pintu tak ada jua. Aduh, tak apa ring ring room lah. Oh, nak sabar. Kita ada pulak jana-jana ni. Kita cari tu cerita, tipak cerita ni. Oh. Allah. Ya. Sangka. Aduh. Ada tak ni kata tu cerita? Kita puas dah tak buat MU ni. Aku nak pinjam kereta. Bukan nak pinjam kereta. Gimi, bagi kereta sebuti ke Dr. Rai ni. Ada ke kereta tu? Bagi boleh pinjam boleh. Hijau mekanik 28 juta sehari. Pun kereta pun tak boleh ke Dr. Apa nak azab lah kereta tu pula. Oh, kereta tu jahadanya buat okey. Lepas tu Doktor tak ada kereta ke ni? Bukan kereta. Kita nak beli kereta lah ni. Kita nak angkat malam ni. Oh. Aduh. Sekejap. Saya pun kebak. Oh. Macam ganggu. Nak tu cerita je? Dah. Banyak. Ya. Apa? Tersuang kita. Apa? Porsche ko. Andi ni. Bajet berapa? Bajet. Bajet kereta berapa nak? Sekejap. Dr. Aiz nak beli kereta ke? Kalau 100,000 ada nak? 100,000. Dr. Aiz nak beli kereta apa? Cerita dah tersita. Tersita apa? Bajet berapa? Apa yang itu pun dengar benih. Tersita ke pun hok sungai kereta? Okey. Fah, aku pergi ambil Naila jap. Baik jaga. Datang sini ke apa? Datang sini aku jumpa. Boleh sini, boleh. JA. Nak. Bajet berapa? 140,000. Oh, siapa? Berapa? 140,000. 140,000? Yeah. Kita apa ni? 140,000. Ah, beres dah. Nanti kau ada jumpa budak demo. Dua nak tu situ ni. Ya, betul tu. Cepat sekali. Beres. Ni demo sebagai lelaki kan. Boleh. Poche 200. Poche 200. Ya. Ah. Yeah. Tengok, tak. Ambil kereta kawai. Aku nak pergi kereta kawai dia. Temen rasa sesuai kereta apa? Kereta satu. Tak ada tu sih. Masalah. Ah, buat tu biar.
Tak boleh. Yang boleh ambil kereta kah? Dah tengok eh. Terai. Kereta ni dah nak dah terai. Kereta apa ni? Ini lawa juga ni. Kereta apa tu? Kamaru. Oh, Kamaru. Kamaru ni. Cik. Oh, cik. Kamaru. Ya, ya. Kacak lagi ke? Rasanya tak ada dah tu, doktor. Terima kasih, doktor, for your time, eh. Alright. Thank you, doktor. Elok-elok. Have fun. Baik. All the best. Take care. Aku jatuh. Safe. Awaknya sini, awaknya. Selain kereta ni. Kereta ni lawa juga ni. Selain kereta ni. Itu. Aduh. Aduk banyak juga kereta tu. Aduk situ. Dok, kereta tu kereta betul nak jual. Awak ni? Duduk sini lah. Awak dia nak check kereta eh? Tak ada lah. Ada kereta ni ke nak jual? Kereta sport ke? Tahu lah. Saya ada kereta Porsche. Porsche tu 200 lebih? Satu lebih. Porsche. Dia apa lagi ya? Tak banyak. Masa kereta yang awak bagi saya tu. Nah, yang mana rasa tak pakai tu jual lah. Kereta yang awak bagi saya yang tu tu yang macam apa yang saya buat macam Barbie tu. Color kuning tu. Mustang. Bukan Mustang eh? Ah, Mustang eh? Mustang limited lah. Eh, limited eh? Bukan. Oh, itu limited lain. Yang awak bagi warna kuning tu. Warna kuning should be... Yang mana? Nak elok dia? Warna kuning pasti. Oh, Mustang ada. Boss ke? Tanya dia, dia dah. Oh, ya kot. Oh, Mustang Boss tu. Ni, Mustang ni. Mustang F3 ni. Tapi harga. Fastback. F3. Oh, yang tu. Lepas tu, kita apa lagi? AMG. Lepas tu, yang nak tukar East Buggy tu. Lepas tu yang mana? AMG. AMG. Tak pakai jual lah. Markah? Nak jual ke? Tak pakai tu AMG kan? AMG. Tengok nanti check market dulu. Tengah tunggu orang bayar balik. Dah lari. Ferrari ada siapa tu nak. Hai. Jauh. AMG. Gana? Ada Porsche tanya dia berapa. Ada Porsche berapa? Sorry guys, kali hari ni macam slow sikit eh. Ini ringan-ringan je ni. Oh, tak ada hui. Ha, mari lah. Jepuk. Astaga. Oh, ya. Mari kita jepkan mobil. Tak apa eh, biar-biar. Santai-santai lah, santai-santai. Nak beli ni ke, Porsche? Mereka jual kereta ke? Nak beli Porsche ke? Aduh, mak AP on duit maris. Porsche berapa? Mak AP jual? So, 4 rup lah ni. Berapa? 140. Eh, murahnya. Porsche? Haa, Porsche. Murah? Mak AP jual kalau orang lain tak ada harga tu. Ya, harga anak beranak. Tak payah tak harga anak beranak. Kalau orang dah tak ada. Mak AP, bos Mak AP jual Porsche 140 wak. Buat amal lu. Apa, santai je dulu. Santai di posisi. Oh, nak jual ke? Dah. Nak jual ke tak? Nak jual apa? Tunggu dia naik harga sikit dulu lah. AMG yang tadi main kuat tu berapa tu, Jaha? AMG main jual tadi. AMG tu boleh pergi 200 tu meh. 200 ni? Halo, assalamualaikum. Sebab itu dia jual itu 1.8 ke 1.5 eh. Yeah. Haa. 1.9 ni ada dua eh. 1.9? Kita go, ada mana? Ni. Mata. Raih. Ni, Mak AP.
Kau tinggal macam tu kan, hareng. Ini kau? Apa? Sini. Kau share? Bongok lah kau ni. Kenapa, Tim? Okay, baik. Mesti B. Baik. Dah, awang. Awang. Kejap. Berum belah tinggal. Narang. Nasib baik dekat garas. Aduh. Oh, saya buat hari ni. Benar. Ada apa? Okey. Kita ulu ke hilang. Sul kan ni. Apa babnya tu lah. Dah sul lah. Dah sul lah. Alhamdulillah. Settle lah bayar Tim punya. Settle lah habis lah. Kesana ke sini lah tadi. Berapa sangkut? 600? 600. Oh, berapa tu 600 ke? Gila, man. 700. Berapa tu? 700. Bayar kat Tim berapa? 700. Berapa tu? Bayar kat Tim tu total ke goreng dia berapa? 600. Oh, 3 biji eh? 3 biji. Semuanya 4 biji. Jalan 4 kali tadi. Nasib yang lah tu lah. Alhamdulillah lah. Nasib baik kalau tak pisang tu. Koyak rabah. Kalau tak tu memang tak lah. Sambung nanti sebab memang tak boleh tolong lah yang tu. Memang dah tak ada apa dah. Kalau setakat ada kita tolong lagi. Tak ada memang tak tolong Rabu, lah. Rabu aku rasa bersyukur mat. Rabu. Engkau tahu pun. Tu pun masa tu. Lepas ke? Satu poin empat dah masa tu. Jalan je lah. Sekarang kalau kau jual. Apa tu? Api tu lah. Sebab tadi 50-50 kan. Dia disebabkan rebound tu lah. Yang paling risau sekali. Yeah, sekarang kau tahu nombor plit 3 10,000. Kau rasa nak jual macam mana? Apa dia? Aduh, kegampang lah budak nombor tu. Nombor plit 3 10. Tiga nombor plit 10,000. Dia seorang. Dulu 1,800,000. 10,000 kan? Dia seorang je kan? Jual macam tu. Kan ramai jual macam tu? Ada ke? Orang sekarang orang duk main benda tu lah. Duk main benda, jadi macam tu dah. Oh, kau sabar je. Dia bila macam ada satu. Bila macam kita contoh kita nampak benda tu kan? Ni. Bila kita nampak benda tu kan? Lepas tu. Macam kita pun nak argo tu tau nanti. Macam tu lah. Ayah, we ID mu je. ID. Satu lapih. Dia boleh bunga juga. Awi lah duit air kata. Hai, mak. Sekarang ni. Oh, mak. Sekarang mak IP punya berapa sejak tak suruh again? Tak apa, lepas orang-orang tu. Pelan-pelan naik. Terima kasih banyak. Beri. Berapa boleh jual tu? Ego tu? Ego worry dah tu. Ego worry je. Dia boleh. Tak boleh apa? Satu ke? Kena dengan apa? Nombor belik dia punya ni. Oh, weh. Seriman dah hari. Haa, seriman dah. Minta apa? Ferrari? Minta apa? Porsche? Porsche tu sedap tu. Tengah. Porsche GT3? Tak boleh. Maki kau orang ni. Satu eh? Satu setengah. Tak boleh. Satu jangan eh. Mampu modal. Haa, mampu eh kak. Ingatkan satu eh. VIP berapa ni? VIP okey lagi sekarang. VIP okey lagi sekarang. 17 adalah 16. 15. Dia VIP dengan. Okey lagi. VIP 15. 15 ke 17? VIP okey lagi. Dia tak nazak lagi. Dia nazak orang mahal ni semua. Aduh, tak boleh belah ini. Dia doktor. Kau nak jual dekat doktor banyak duit. Asal. Apa fikir? What's good? Parachute jom. What's good, man? Macam tu eh. Parachute? Apa? Boleh parachute berkicap ke nak tunggu eh? Okay, parachute. 4 orang sekali. 3 orang sekali. Nak tanya satu benda ni. Sudah. Sama kau. Nak tahu ni nak buat macam mana? Yeah. Yang tu yang soalan kita nak dengar tu. Ya. Warna hijau tak dapat ni. Hijau macam mana? BP lah. BP. Dia kalau yang tu tak nanti. Macam tu tak nanti. Daripada menangis, baik pink je lah. Aduh. Tapi pink tu cantik lah. Cantik lah. Serius saja cantik. Cantik lah. Ni apa? Hello? Busy betul. Nak beli. Oh, dia orang niaga wak. Aku nak faham. Dia orang niaga. Kereta saya pun dia nak kena jualkan tu. Apa dia? Okay. Okay. Jom kita buat sekali dengan Mel. Jom. Boh, lagi boh. Syakir boh.
kaki eh? Oh, ada. Dia apa? Dia bukan.